everyone, welcome back to my YouTube channel. Assalamualaikum and salam sejahtera. So this is video yang keempat bagi video guideline kerja khusus accounts tahun 2004 special untuk adik-adik I batch 07. Okay, so welcome back. Alright, so I hope everyone okay, sihat, masih lagi semangat untuk melengkapkan kerja khusus. I challenge you, cuba buat, kalau boleh jangan lama-lama sangatlah kerja khusus ni. Kalau boleh buat sebulan lebih cukup. Tak payah lama-lama. Buat cepat-cepat, cikgu awak pun senang hati bila awak dah siapkan dia. Okay. So untuk bahagian keempat, apa yang kita akan discuss, kita akan bincangkan berkaitan dengan apa? Saya akan habiskan sikit lagi urus niaga. Okay. Bagi urus niaga yang selain daripada barang niaga. Kan bahagian yang ketiga kan saya cerita pasal urus niaga yang berkaitan dengan barang niaga kan? Jualan, belian, pulangan jualan, derma, ambilan dan sebagainya. Okay, so siapa tak tengok lagi bahagian yang ketiga, pergi tengok. Okay, so ini adalah bahagian keempat dan yang dan last kali saya akan discuss berkaitan dengan mendepositkan tunai ke bank. Ada cara. Okay, alright, so if you are ready, so let's go everyone dengan part yang keempat. Let's go! Alright, okay. Untuk urus niaga yang saya kata tadi selain daripada barang niaga, amount dia adalah amount yang kita kena tetapkan. So, saya minta adik-adik kalau boleh tolong buat research sikit. Okay, tolong banyak bertanya dengan cikgu awak berapakah range yang cikgu awak dah tetapkan. Supaya awak tak perlu nak buat benda ni berulang-ulang kali. Okay, so everyone, saya nak korang buka urus niaga. Kita akan buat daripada muka surat 9 sehingga habis urus niaga you. Okay, so kita start daripada urus niaga yang pertama. Ni lampiran C ya, urus niaga yang pertama, iaitu dia berkaitan dengan membawa masuk modal. So this one tak ada apa-apa pun. So awak just total upkan sahaja. Cuma kita nak isikan dekat bahagian dokumen. Untuk berkaitan dengan bahagian dokumen, apakah dokumen yang akan terlibat? So dokumen yang akan terlibat dekat sini adalah dokumen memo. Kenapa memo? Sebab benda ni kan tak ada apa-apa dokumen yang kita dapat. So kita yang kena siapkan, kita yang kena sediakan dokumen ni sendiri. That's why dokumen lah di memo. So bila berkaitan dengan modal, awak akan record ke dalam journal am. Ni saya kata tadi, ini topik mana belajar ni? Topik masa form. Sekali lagi, saya nak promote sikit. Boleh, boleh lah eh. Siapa-siapa yang sedang mencari extra class revision, come, belajar dengan saya. Macam mana cara belajar online kelas ni? Nampak tak online kelas? Awak tengah tengok saya mengajar macam ni kan? Sebiji macam ni lah dalam kelas saya akan mengajar nanti. Saya akan sediakan modul. Awak akan dapat free unlimited playback video. You boleh tengok banyak-banyak-banyak kali. Sampai you habis SPM, video tu still akan ada. Habis SPM, baru video tu akan gone. Okay? And then, subjek yang saya akan ajar, 3 subjek. Saya bukan ajar account je. Saya ajar accounts, maths dan juga LMAT untuk level form 4 and juga level form 5. Untuk maths special sebab saya akan ajar daripada syllabus form 1, form 2, form 3. Mana-mana you all yang form 5 ni nak masuk kelas I form 4, tak ada masalah. Masa form 4 itu dah lupa ataupun you macam nak dapatkan extra. Kalau sekarang kalau nak attend manual tuition, you hanya masuk, boleh masuk level form 5 je. Level form 4 you tak boleh masuk. So untuk I punya kelas, you boleh masuk level form 4 juga. Okay? And then dia punya fee just RM38 sebulan. Saya tak naikkan harga daripada dulu sampai sekarang. Inilah harga saya. Okay, RM38 sebulan. Satu bulan ada 4 kali kelas dan setiap sub Jack for one level. So if you nak join, awak just terus direct WhatsApp I punya admin. Nanti admin I akan reply this number. Ataupun you tekan dekat description bawah ni, ada link, saya sediakan link WhatsApp. So dekat situ awak akan dapatkan information berkaitan dengan kelas saya. Okay? Alright, so jomlah join. Okay, jom kita sambung balik kelas I. Kelas I pula, video I. Okay. So, ini urus niaga yang pertama. Okay. Urus niaga yang kedua adalah berkaitan dengan awak membeli lengkapan daripada Maju Enterprise. Okay. You beli lengkapan dengan apa? Dengan cek. Awak beli dengan cek. Maksudnya, cek ni awak yang keluarkan. Betul. So, bila cek ni awak yang keluarkan, maka awak akan ada simpanan awak sendiri. Iaitu kita panggil apa? Ialah dokumen yang mana kita panggil sebagai keratan. Keratan cek. So, keratan cek sebagai you punya dokumen untuk urus niaga yang kedua. Sebabkan you membeli, maka berlaku duit keluar. Bila berlaku duit keluar, maka you record ke dalam buku tu. Nice. Ya. Okay? Okay. Habis urus niaga yang kedua. Urus niaga yang ketiga berkaitan dengan membayar sewa tempat kosong termasuk deposit 2 bulan kepada pemilik dengan premis dengan menggunakan cek. Okay. Dengar sini. Untuk membayar sewa, okay, dia ada range tau korang.
Ada sewa kalau boleh jangan terlalu murah. Sebab kedai sekarang ni kalau logik selalunya RM2,000 ke atas. Nak jumpa RM1,000 ke bawah tu susah. RM1,000 ke bawah tu selalunya rumah. Kalau kedai selalunya RM2,000 ke atas sebulan. Okay? RM2,000, RM3,000, RM4,000. So kita pun baru start kan. Jangan ambil mahal-mahal. Kita pun baru start. So ikutlah. Okay? Tapi my advice is pergi jumpa cikgu sekolah awak. Tanya cikgu sekolah awak. Cikgu, untuk sewa ni cikgu ada letak apa-apa range tak yang saya boleh nak decide. Okay, kadang-kadang tata cikgu awak kata RM1,000 pun okey, ni taklah RM1,000. Okay, apa pun ikut cikgu sekolah awak. Faham? Ini hanya cadangan saya saja. Okay, so saya kat sini saya letak amount saya adalah sebanyak RM9,000. Wih, banyaknya. Bukan. Okay, RM9,000 tu adalah termasuk deposit 2 bulan. Maksudnya sewa saya sebulan saya letak adalah RM3,000. Okay, sewa sebulan RM3,000. So sebulan RM3,000. Saya bayar deposit untuk 2 bulan. RM3,000, RM3,000, RM6,000. So, RM3,000 tambah RM6,000, itulah jadinya RM9,000. Faham? So, kalau awak kata sewa awak RM2,000. So, ini RM2,000 untuk sewa. Okay, RM2,000 setengah, RM2,000 setengah jadi RM5,000. So, sewa RM2,000, deposit 2 bulan RM4,000. So, RM2,000 tambah RM4,000, sini you akan letak RM6,000. So, itu cara pengiraan dia. Faham? Dan sebabkan you bayar menggunakan cek. So, dekat sini, you boleh tulis dekat sini. Yang mana dia adalah keratan cek. Okay, you bayar, duit keluar, yes, maka you akan record dalam buku tu naik. Settle urus niaga yang ketiga. Okay, urus niaga yang keempat, membayar deposit kadar bayaran RM500 dengan tunai. You bayar deposit kadar bayaran. So kat sini apakah dokumen dia? You bayar maka you akan dapat receipt. Tapi receipt apa? Sebab you bayar you dapat receipt asal. Bukan keratan cek sebab you bayar secara tu tunai dekat sini. Alright, okay. Kalau ada perkataan tunai, tolong bulat siap-siap. Ada sebab kenapa. Okay. So, you bayar, duit keluar, maka masuk dekat buku tunai belah mana, you akan masukkan dia dekat belah kredit. Okay. Okay, next. Seterusnya. Urus niaga yang kelima. Membayar lesen perniagaan untuk tempoh setahun sebanyak RM secara dalam talian. Okay, dengar sini. Untuk lesen perniagaan, awak buatlah sedikit research. Ni apa yang saya tengok. Kalau macam contoh, lesen bayar setahun dekat SSM lebih kurang RM60 kot, tak salah saya, a trade name. Okay, lepas tu nak bayar untuk lesen perniagaan dekat Majlis Bandaraya, buat research. Okay, so yang ini tolong buat research, tanya dekat cikgu awak berapa amount yang sesuai untuk diletakkan ke dalam ini. Okay, sebab ada setengah bawah RM1,000, ada setengah bawah RM500, letaklah berapa yang you rasa sesuai dekat sini. Okay, okay, lepas tu yang seterusnya. Ini anggaran lah saya boleh bagi dekat awak. Di antara RM300 ke RM600 range yang saya rasa awak boleh taruhkan. Okay. Macam saya dekat sini, saya taruh amount saya adalah sebanyak. Saya pun tak ingat dah. RM300. Okay. Okay. Tapi ini tolong confirmkan dengan cikgu awak boleh? Alright. Okay. Next, dokumen apa? You bayar lesen secara atas talian. Atas talian tahu tak apa? Yang awak pakai bank transfer yang Maybank to you. Apa lagi? CMB Click. Semua tu kan? Benda ni lah kan? Receipt yang awak dapat. Betul. So, kalau you tengok dekat textbook. Okay. Nama benda ni, ni. Ni dekat textbook form-form. Muka surat 77. Nama dia adalah urus niaga atas talian. Okay, ini saya ambil based on knowledge, based on I refer textbook. So, tolong confirm kepada dengan cikgu sekolah awak boleh tak menggunakan dokumen ni. So, dekat sini saya tulis urus niaga atas talian sebab dia bayar menggunakan secara dalam talian. Okay, so dekat sini that's why kenapa dekat sini saya letak urus niaga atas talian. So, this one I refer daripada textbook. Okay, you bayar, duit keluar, yes it is, maka you akan masukkan ke dalam buku tunai. Macam biasa, belah kredit set. Betul, urus niaga yang kelima. Okey. Seterusnya, urus niaga yang keenam. Apa dia? Urus niaga yang keenam berkaitan dengan awak membayar insurans sebanyak untuk tempoh setahun menggunakan cek. So, for this one, tolong tanyakan dengan cikgu awak berapa range insurans. Okey, selalunya insurans, tak salah saya, RM1,000 sebulan. Dia kata untuk tempoh setahun. So, kalau RM1,000... Kalau RM1,000, katalah kita ambil
100 lah sebulan. Contoh-contoh. Okay. Sebulan saya ambil 100. So kalau 12 bulan saya akan darabkan dengan 12, maka total saya akan bayar adalah 1,200. Okay. So untuk this one, you tanya dengan cikgu awak berapakah amount ataupun range. Tolong tanya cikgu awak range berapa cikgu nak. Kalau cikgu awak kata di antara 1,000 ke 3,000. So, you pilihlah mana-mana nilai dia. Faham? Kalau cikgu awak tak ada, tak bagi tahu apa-apa, you boleh je buat lebih kurang macam saya. Kalau you kata decide, you buat. Tapi you kena tahu tau. Nanti sebab nanti ada perasan. You kena tahu tau sebulan you decide berapa. Jangan suka hati taruh 3,500. Jangan. You decide. Sebulan berapa, baru darab dengan 12. Macam saya decide sebulan 100. So, saya darab dengan 12, jadinya 1,200. So, here is 1,200. Contoh. Contoh dekat situ. Okay. Okay, so saya bayar menggunakan apa? Menggunakan cek. Saya bayar gunakan cek, so dokumen apa? Kita akan ada simpanan keratan, keratan cek. So kat sini saya masuklah, iaitu keratan cek. Keluar duit, yes. So you record dekat mana? Record akan dekat dalam buku tunai, belah kredit. Okay, urusan yang ketujuh kita dah buat dekat part yang ketiga. Okay, seterusnya kita pergi kepada part yang ke... 11. Sorry, urus niaga yang ke-11 iaitu muka surat 5. Allah Akbar. Muka surat 11, tarikh 5 hari bulan, urus niaga yang ke-11. Okey. This one bercerita pasal apa? Menjelaskan bayaran promosi kepada Art Design Studio berjumlah bla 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 menggunakan perbankan dalam talian. Okay, so this one you ada buat promotion dengan orang ni lah. Okay, so this one letaklah apa nombor yang logik. Tapi kalau boleh tolong tanya dengan cikgu awak ada tak apa-apa saja nombor yang nilai yang range yang cikgu awak tetapkan. Kalau tengoklah, kalau untuk promosi selalunya 800 ke 1,500 macam tu. So, you letaklah any number yang you rasa sesuai. Okay? Dan bayar atas apa? Menggunakan perbankan dalam talian. Tadilah yang receipt saya tunjukkan kan? So, yang ini saya letak urus niaga atas talian. Tapi, tolong tanya cikgu awak apa yang lebih sesuai. Okay? Okay, dan disebabkan you membayar, maka berlaku duit keluar. So, bila berlaku duit keluar, maka nanti awak akan record ke dalam buku tu. Nice, yeah. Alright, okay. Next, 6 hari bulan awak ada membeli alat-alat kecil secara tunai. Ini letaklah apa-apa nombor, jangan terlalu besar sebab alat-alat kecil nilai dia selalunya tidak banyak. Okay, dan yang ini awak beli secara tunai, tidak menggunakan bank, tidak menggunakan atas talian ataupun tidak menggunakan cek. Maka dokumen yang awak akan dapat sebab you membeli kan, bila you membeli maksudnya you akan dapat dokumen lah daripada penjual. Daripada orang ni. So, you akan dapat receipt. You membeli, berlaku duit keluar, maka you akan record ke dalam buku tu. Nah, siap. Okay, so ini adalah urus niaga yang ke-12. Okay. Urus niaga yang ke-7, kita dah buat. Urus niaga 13, tarikh 7 bulan kita dah buat. Okay, urus niaga ke-14 kita pun dah buat dekat part yang ketiga. Okay, seterusnya urus niaga 15 dah buat. Okay, urus niaga 16 dah buat. Urus niaga 17 kita dah buat. Okay. Urus niaga yang ke-18, tolong setarkan, saya akan buat sekejap lagi. Last sekali. Ni nanti dulu sekejap. Saya suka buat kerja ni biar teratur. Saya tak suka campur-campur. Nanti pening. Sekejap eh. Okay. Okay. Urus niaga yang ke-19, iaitu pada 13 hari bulan. Okay, tengok sini dia kata apa. Menjelaskan sepenuhnya invoice bertarikh 3 Jun 2024 kepada pembekal N Nano Camping. Dengan cek bernilai serta menerima diskaun tunai. Dia kata apa? Menjelaskan sepenuhnya. Okay, semua orang pergi tengok tarikh 3 Jun. Yang time awak beli barang dengan Nano Camping tu. Pergi tengok. Pergi tengok dekat 3 Jun. Okay, berapa amount yang awak beli dengan Nano Camping ni? Amount awak hutang dengan dia RM4,500. Dia kata dia bayar sepenuhnya. Okay. So, dia kata apa? Dan awak mendapat diskaun tunai. Okay, tengok betul eh. Awak punya invoice pada Jun 3. Ingat tau, bila diskaun tunai bermaksud is based on seberapa cepat awak boleh bayar dan awak akan dapat diskaun tunai. Okay. Kalau you bayar dalam masa 7 hari, awak akan dapat 10% diskaun. Kalau awak bayar dalam masa 14 hari, awak akan dapat diskaun 5%. Sekarang ni, invoice ni tarikh dia 3 hari bulan. Betul? Okay. So, you pergi tengok dekat urus niaga tadi. Iaitu urus niaga berapa lah? 19. Okay. Awak bayar pada 13 hari bulan. Betul? Awak beli pada 3 Jun. Cuba kira 3 Jun dengan 13 hari bulan ada berapa hari?
13 tolakkan dengan 3 hari ada 10 hari. Bermaksud you bayar dalam tempoh 10 hari. So sebabkan you bayar dalam tempoh 10 hari, you layak mendapat diskaun sebanyak berapa? Ah, nampak? Boleh tak dapat 10%? Tak boleh sebab lebih. Okay, you bayar dalam 10 hari kan? So maksudnya you bayar dalam tempoh 14 hari. Maksudnya you layak mendapat diskaun sebanyak 5%. Dan jadinya you akan darabkan ini amount yang you patut bayar. Tapi you dapat diskaun 5%. So RM4,500 darabkan dengan 5%. So you dapat lebih kurang berapa eh? RM225 rasanya. Ha, kalau 10% RM450. Kalau separuh RM225 lah. Okay. Ha. So you inilah diskaun you. Jadinya you akan bayar sebanyak berapa? RM4,500 tolakkan dengan RM225. So, itulah amount yang you akan bayar. Okay, RM4,500. Okay, tolak dengan RM225. So, kita hanya bayar RM4,275 sahaja. So, RM4,275 sahaja. So, betul lah. So, ni RM4,275 dan diskaun dia adalah sebanyak RM225. Faham? Ini bukan main letak je tau. Sebenarnya saya main letak je, saya terlupa. Saya tengok soalan ni directly, spontan saya pun nampak, ada diskaun tunai. Saya tukar. Okay? So, amount dia adalah RM225 tunai. So, nanti you akan ambil 5% daripada amount yang you hutang. So, you tak bayar RM4,500, you akan bayar balance lepas dapat diskaun. Okay? Dan sebabkan you bayar, maka you mendapat receipt salinan. You bayar, maka you akan record dalam buku tunai belah kredit di siap. Faham? So, ingat, you bayar dalam tempoh 10 hari. So, tak boleh dapat yang 7 hari, tak boleh. Okay, tak layak. Okay, settle. Okay, urus niaga 20 dah, 21 dah. Pasal barang niaga, part 3 tengok nanti. Okay, urus niaga 22 sudah. Urus niaga 23 sudah. Urus niaga 24 belum. Okay, jom. Muka surat 15, tarikh 20 hari bulan urus niaga yang ke-24. Baca. Menerima cek daripada pelanggan A. Letak nama. Okay. Bernilai RM3,025 bagi menjelaskan sebahagian invoice. Okay, awak bayar. Sorry. Awak dapat cek daripada pelanggan ABT kita lah. Okay. Sebanyak dia sama. Okay. Untuk dapatkan amount ni, macam mana nak letak? Macam mana you nak decide? Dia kata dia tak bayar semua tau. Dia kata dia bayar sebahagian saja. So, korang pergi dekat transaction yang 7 hari bulan. Pergi tengok. Awak hutang dengan pelanggan. Pelanggan A berhutang dengan awak berapa banyak? Pergi tengok. Okay. Pada 7 hari bulan, pelanggan A tu berhutang dengan awak sebanyak. Hati-hati. 7,025. Ini pelanggan ni hutang. Tapi dia kata bayar sebahagian. Jangan terus decide, 7,025. Bayar berapa je lah. Jangan. Awak kena ingat tau. Untuk urus niaga 7 hari bulan ni, dia ada kaitan dengan urus niaga bawah ni. Yang mana dia ni ada pulangkan barang. So, bila pulangkan barang, hutang pelanggan kita ni bukanlah 7,025. Macam saya, dia pulangkan barang sebanyak 210. So, saya kena tolak dulu dengan 210. Faham tak? Saya kena tolakkan dengan 210. So, saya akan buat kat sini. 7,025 tolak 210. So, ABT saya hanya berhutang dengan saya 6,815 saja. Dia dah tak berhutang dengan saya 7,025. Faham? Sebab ada pulangan jualan hari tu. So, 6,815 lah nilai yang mana dia berhutang dengan saya. So, adakah ABT ni akan bayar semua? Tidak. Sebab dekat sini dia kata dia hanya bayar sebahagian sahaja. Nampak? Salah. Okay, saya tulis sekejap. Okay. Hutang hari tu, 7 hari bulan. Okay. 7 hari bulan, dia beli dengan kita. So, ini hutang dia, 7,025. 9 hari bulan, ada pulangan jualan, 2,70. So, hutang sebenarnya 6,815. So, inilah hutang dia. Jadinya, dekat sini, saya akan bayar, tak bayar 6,815. Sebab dia kata hanya bayar sebahagian. So, daripada amount 6,815, saya hanya bayar 3,025 sahaja. Okay? Faham tak? Saya nak tukarlah, saya tak nak buat ni. Tak cantik nombor dia.
Ada-ada kan. Saya nak tukarlah. Saya nak buat. Saya bayar sebayar kan. So, saya nak biarkan tinggal lagi RM3,000 je. So, saya bayar dekat sini RM3,815 je. Saya tukarlah nombor. Okay. Saya bayar RM3,815. So, maksudnya saya ada hutang lagi RM3,000 saya tak bayar. Faham? Sebab dia kata apa? Sebahagian saja. Okay. Sorry nak habis ni. Hanya full swing. Empat video terus. Okay. Settle lah. So, ini boleh eh. So, tengok dekat urus niaga nombor 7. Tengok urus niaga 7 hari bulan dengan 9 hari bulan punya. Faham? Tengok dekat situ. Okay. So, bila customer ni bayar dekat awak, maka awak akan bagi customer apa? Awak akan bagi receipt. So, awak akan bagi receipt dekat dia asal. So, awak akan simpan receipt sali. Dan awak dapat duit kan? So, you masuk dekat buku tunai nanti, dekat belah debit nanti. Okay? Okay, settle. Okay. Seterusnya, ini kita dah siap. Kita dah buat tadi. Okay. Usia 26 pun dah. 27 pun dah. Pasal derma. Dah buat tadi dekat part 3. 28 dah buat. 29 startkan dulu. Kita akan buat nanti. Okay. 26 pun kita dah buat. Okay. 27 kita dah buat juga. Jalan kredit. Okay. 28. Okay. Tengok 28. Urus niaga 32. Tarikh 28 hari bulan. Okay. Baca soalan dia kata apa situ. Membayar sepenuhnya gaji pekerja dan juga pemilik menggunakan perbankan dalam talian. Dia kata apa? Bayar sepenuhnya. Garis kan? Bayar semua. Okay. So, kita punya gaji berapa? As a pemilik. Kan dah bagi tahu dekat soalan kan? Gaji kita dekat sebagai pemilik adalah sebanyak RM2,000. Yang RM1,100 ni apa? RM1,100 ni adalah kita punya pekerja. So, total you bayar berapa? RM5,200. This one amount semua orang adalah sama. Okay. Dan dia bayar menggunakan perbankan dalam talian. Maka sama juga saya akan menggunakan dokumen ala urus niaga dalam. Sama juga eh. Tolong confirmkan dengan cikgu awak. Okay. Dan sebabkan you bayar maka dokumen yang you akan gunakan adalah dokumen buku tu. Nah, duit keluar. Alright. Okay. Urus niaga 3 sudah berkaitan dengan jualan tunai dekat video saya part yang ketiga. Seterusnya. Okay, urus niaga yang ke-34 pun sudah berkaitan dengan ambilan dekat part yang ketiga juga, okay. And last sekali, urus niaga yang ke-35, tarikh 30 hari bulan, muka surat 19. Okay, last urus niaga, okay. Menerima bil bayaran sebanyak RM1,500 dan pembayaran dibuat pada minggu pertama bulan Jun 2024. Okay, dengar sini adik-adik. This one, arrange, awak logik lah. Jangan letak sikit sangat sebab awak buka kedai. Bila kedai, dia punya rate tak sama dengan rumah-rumah. So, dia punya rate untuk kadar bayaran adalah lebih tinggi. Faham? So, mungkin dia boleh letak between RM1,000 ke RM2,000. RM800 ke RM2,000. Okay? So, this one, tolong dapatkan daripada cikgu awak. Confirmkan, ini cadangan sahaja apakah range dia. Okay? And kalau you faham dekat sini, awak tidak membayar ya. Awak tidak membayar. Awak hanya menerima bil. Tahu tak? Bil. Ha, bil elektrik tu saja awak boleh dapat. Awak tak bayar. Bila awak bayar? Awak akan bayar pada bulan pertama pada Julai 2024. Okay. So, ni awak hanya dapat bil kan? So, dokumen yang awak terima dekat sini adalah dokumen bil bayar. Right. Tapi ni cadangan saja. Tolong confirmkan dengan cikgu awak. Okay. Dan awak tak bayar. So jangan pula you letak dekat dalam buku tunai. Jangan. Okay. So this one you akan letakkan dia dekat dalam journal arm. Sebab you tidak melibatkan apa-apa pembayaran pun. So jangan. Alright. Settle. Urus niaga berkaitan dengan selain daripada barang niaga. Habis. Sekejap kan? Dah habis dah. Okay. Tapi kejap. Belum habis lagi. Ada satu lagi part saya nak cover dengan awak. Dalam video ini. Okay. Last kali saya nak habiskan ada dua yang saya tinggalkan tadi. Iaitu urus niaga yang ke-29 pasal deposit tunai. Dan juga, sebab tu saya suruh buat start. Dan juga pada 12 hari bulan. Okay. Urus niaga yang 18 dengan yang tadi tu adalah berkaitan dengan mendepositkan tunai. Okay. Dia macam ni cerita. Saya explain sikit eh. Okay. Awak kan jual barang niaga. Customer datang, customer bagi duit. Banyak tak duit awak dalam bisnes? Banyak. Takkan nak letak duit banyak-banyak dekat kedai? Bahaya. So, apa yang awak akan buat? Awak akan ambil duit dekat tangan. Awak nak masukkan ke dalam bank. Itu nama dia mendepositkan tunai perniagaan. Faham? Depositkan tunai, masukkan ke dalam bank. Ni dia pakai mesin lah. Mesin CDM. CDM dekat bank tu kan? Okay, dia masukkan. Okay. Cuma dari segi amount, macam mana you nak buat? Yang ini pun saya nak awak macam practical sikit lah. Sebab saya tak nak you letak amount contoh. Dalam bank, duit dekat tangan awak RM8,000. Tapi sini awak tulis RM9,000. Mana boleh? Faham tak? So macam mana awak nak tahu
berapa duit awak yang sedang ada. Faham tak? Berapa duit yang ada dekat tangan awak ketika itu. Supaya you boleh decide berapa je you nak masuk ke dalam bank. Okay. So, cadangan saya. Ini tak wajib eh. Ini cadangan. Ha, sebab saya kan suka benda yang bersistem kan. Cadangan saya, awak boleh buat macam ni. Berapa hari bulan? Urus niaga apa? Duit masuk, duit keluar, baki duit. Ha, yang ni awak kena rajin sikit lah. Tapi kalau awak nak screenshot pun boleh tau. Sebab semua orang sama je urus niaga ni. Cuma amount berbeza lah. Okay? Okay, pada satu hari bulan ni ada apa? Pada satu hari bulan yang mana kita ada bawa masuk duit, betul tak? Tunai di tangan. Kejap eh. Tunai di tangan sebanyak RM1,000. So here, duit masuk. So baki duit ada RM1,000. Faham? Pada satu hari bulan kita ada bayar deposit kadar bayaran. Okay, kenapa saya tak ambil satu hari bulan beli lengkapan? Kenapa? Bayar juga. Kena ingat, sekarang ni cerita pasal duit dekat tangan. So, you hanya fokus dengan item-item yang ada berkaitan dengan tunai saja. Faham maksud saya? Sebab tu ini saya tak ambil. Walaupun kat sini saya bayar sebab ni pakai cek. So, saya akan start ambil yang ni. Urus niaga yang keempat sebab pakai tunai. So, RM500. So, sebabkan saya bayar, maka duit keluar RM500. Tadi duit RM1,000 kan? Ni duit keluar saya kena tolak. Yang duit masuk saya tambah, duit keluar saya tolak. Maka baki duit saya sekarang tinggal apa? RM500. Faham tak korang? Bila buat benda-benda macam ni, kita rasa macam, kita rasa enjoy tak? Kita rasa macam, macam nak cakap eh? Nanti amount yang you nak decide tu pun you lebih confident. Sebab you tahu berapa duit yang tengah ada dekat tangan you. Faham maksud saya? Kalau you tak tahu berapa duit yang ada kat tangan awak, you main taruh je monsoon, nanti pun you yakin pun tak yakin. Faham? Ha, nombor kita pun biar nombor cantik nanti, okay? Okay, lepas tu pada 4 hari bulan ada berlaku jualan. Ini tak boleh. Semua I cari item urus niaga tunai je. Okay, 4 hari bulan ada jual secara tunai. Dapat duit sebanyak RM1,680. So, sini saya tambah RM1,680 kat duit masuk. So, ini duit saya sekarang. So, RM500 tambah RM1,680 dapat. Okay. So, you buatlah, you cari. Okay. Betul 5 hari bulan, you ada beli alat-alat kecil kan? Dia kata beli alat-alat kecil secara tunai. Itu tunai. RM200. Saya pun letaklah sini RM200. Duit keluar tolak dia. Ini duit yang tinggal. Okay. 10 hari bulan jualan tunai, duit masuk. 12 hari bulan jualan tunai, duit masuk. Okay. Start 12 hari bulan. Yang ini yang dia minta awak buat bank kontra. Betul? Masukkan tunai daripada tunai tangan, you kena masukkan ke dalam bank. Ni, 12 hari bulan. Mana tak pergi? Hilang. Ha ni. Ni. Macam mana saya decide RM5,700? Tengok saya bagi awak logik. Okay. Duit dekat dalam bank yang tinggal, bukan dalam bank, dekat tangan. Duit dekat tangan yang tinggal RM7,700. Takkan awak nak masuk semua? Nanti kalau customer datang esok hari nak pulangkan baki, tak ada. So, you tinggalkanlah sikit. So, berapa yang awak nak tinggalkan ni, pergi tanya cikgu awak. Cikgu, ada tak minimum atau maksimum amount yang saya kena tinggalkan duit? Supaya cikgu awak tahu. Tapi ini based on saya punya logik, cadangan saya, saya tinggalkan RM2,000 dekat dalam saya punya tangan. Saya ada dekat tangan saya ada RM2,000. So, tadi ada berapa? RM7,700. Disebabkan saya nak tinggalkan RM2,000 saja tu di tangan, maka saya akan ambil RM5,700. So, RM7,700 saya tolakkan dengan RM2,000. So, RM5,700 inilah yang saya akan masukkan ke dalam bank. Faham tak? So, faham tak kenapa? Apa purpose saya buat benda ni? Inilah cara dia. Okay? Okay, so saya dapatlah amount dia. So, maka sekarang tinggallah RM2,000 je. You repeat lagi buat. Okay, 14 bulan ada jualan tunai, duit masuk. Ni duit bertambah. 19 bulan jualan tunai, duit bertambah lagi. RM8,560. 22 jualan tunai. 25 jualan tunai, duit bertambah. Now, duit tinggal berapa? RM13,280 dekat tangan. And masa 25 hari bulan, sekali lagi kita buat kontra. Yang mana pada 25 hari bulan, kita buat lagi sekali kontra. Kita masukkan duit daripada tunai. Kita masukkan ke dalam bank. Macam mana saya dapat amount yang ini? Saya tengok yang tadi. Tadi ada RM13,280. Saya je nak tinggalkan RM2,000 saja dekat tangan saya. Maka saya tolakkan. So, saya akan masukkan amount ni ke dalam bank saya. Faham? So, you nak stop sampai sini pun cukup. Sebab kita nak buat dua kontra je kan? Dapatlah amount kat sini. Faham? Dan macam mana cara saya masukkan tunai ke dalam bank? Saya menggunakan mesin. So, ingat kan? Bila kita gunakan mesin, kertas yang keluar daripada mesin tu nama dia apa? Nama dia adalah slip transaksi perbankan elektronik. So, tolong tulis yang ni. Faham?
Faham? Jadi slip bank. Slip bank tu kalau you masuk duit guna counter. Ha, okay, itu form-form punya syllabus. Ingat? Ha, siapa lupa masuk kelas saya. Ha, okay? Okay, then you akan record ke dalam buku tunai lah nanti sebab dia adalah berkaitan dengan kontra. Itu sahaja. Okay, saya harap penerangan saya ni cukup detail. Penerangan saya ni cukup jelas. Okay, untuk awak boleh follow setiap urus niaga satu per satu. If you have any questions, awak just drop saja soalan dekat bahagian YouTube. Comment dekat bawah tu. If you rasa best, comment lah. Best. Ha, macam tu. Okay. Alright. So, saya itu saja untuk video bahagian keempat, insyaAllah. Okay. Habis untuk hari ni punya video. So, nanti saya akan sambung lagi video yang kelima, keenam, ketujuh dan seterusnya. Okay. So, stay tuned. Jangan lupa untuk like, comment, share and subscribe. And jangan lupa untuk on button notification loceng tu. Turn on. Supaya setiap kali video saya buat masuk, awak akan dapat notification. Okay? So, ya, saya itu sahaja untuk video bahagian keempat. Kita jumpa lagi untuk video yang seterusnya. Thank you so much everyone. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Good luck. Bye. Thank you for watching. Jangan lupa untuk subscribe Miss punya YouTube channel. And then like, share and comment. Okay? Bye.